Alright. Uh, kita mulakanlah. Uh, okay, uh, ni tuan Muhammad saya oh. Faiza. Syuhada and Shifa. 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 Any any and Kelly. Oh, any and Kelly. Okay. Alright. Syuhada, Mohan. Faiza. Faiza. Okay. Alright. Selamat si. kenalan. Okay. Sila. Saya, saya kena jawab <laughs> <laughs> ini tu. Kenal tak? Ada Oh, okay, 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 okay. Alright, alright, alright. Oh, yang duduk di pekan ke mana? Saya duduk di I am, I am. okay, okay. Okay, boleh kita start dengan yeah, boleh. soalan apa ni? Ya? Okay, saya uh, tanya YB. Bagaimana struktur komunikasi dalaman okay. di pusat khidmat kerja di disusun? Okay. Khususnya antara pihak pengurusan dan kaki tangan lapangan. Okay. Oh, uh, pejabat saya sebenarnya agak ringkas uh, Bukan simple lah, saya ada seorang chief of staff untuk pejabat saya dan uh, dan juga ada beberapa uh, full-time staff di pejabat dan ada juga yang mereka yang uh, part-time uh, di lapangan lah Tapi, uh, hanya satu je uh, way of communication kita ialah guna WhatsApp lah So, semua dedikasi, tugas, uh, semua melalui WhatsApp yep. Okay Okay, bagaimanakah pusat khidmat Dus Mambu memberi bantuan secara menyeluruh terhadap komuniti penduduk di sekitar Semambu? Ini soalan ketiga eh? Ah, ha, soalan kedua. Sebab soalan kedua itu lebih kurang sama. Oh, ok. okay soalan ketiga eh. Ha. Uh, memberi bantuan secara menyeluruh. Uh, kami uh, memang menggunakan uh, uh, keseluruhan uh, jentera kerajaan yang ada kalau di kawasan tu kita guna KRT lah sebab mm. KRT tu topat kawasan dan juga pembulu lah dan kami juga menggunakan bantuan daripada Jabatan Kebajikan Masyarakat mm. uh, Senai dan sebagainya untuk menggunakan uh, sesiapa yang memerlukan bantuan dan uh, saya rasa tim kami juga uh, sebenarnya ikut juga perkembangan dalam Facebook Group, Keluarga Kuantan, mm. Komunik Kuantan dan sebagainya kerana kami nak pastikan uh, tak ada yang tercicik lah ketika kami selalukan bantuan tapi faham fahamlah kadang-kadang memang akan ada cicik so itulah kami cubalah sebaik mungkin untuk pastikan tak ada yang tercicik ya yeah. okay, kita kita soalan nombor 4 okay, mm. adakah komunikasi dalam organisasi ini dia secara formal ataupun tidak formal uh, saya okay. lihat uh, sebagai tidak formal lah sebab mm. uh, tidak kira sesiapa pun pegawai lapangan ataupun pegawai uh, di pejabat full pun Uh, memang mereka akan berhubung uh, secara direct lah tanpa kata melalui sebuah birokrasi sebab kalau saya memang anti sangat dengan birokrasi ni lah. uh. hmm. okay, next Apakah cabaran utama yang dihadapi dalam menyampaikan mesej kepada komuniti sasaran? Dan bagaimana uh, yang berhormat uh, Tuan menghadapinya? Uh, menghadapi? Uh, ini cabaran okay. yang saya lihat memang sangat mencabar sebab uh, dulu kami sangat bergantung dengan Facebook page mm -hmm. Tapi uh, sekarang dengan kemunculan berbagai mm -hmm. social media, Instagram, Threads, X, Tiktok Dan mm -hmm. uh, sangat susah sayo, untuk mm -hmm. menyampaikan informasi sebab contohnya kita buat video di Tiktok mm -hmm. yang Orang yang like bukan orang kawasan, bukan mereka mm -hmm. mm -hmm. yang ada di Kuantan mungkin orang di luar tu itulah kami kadang-kadang akan cuba untuk menggunakan Facebook Ads dan TikTok Ads yang cuba menyasarkan kepada penduduk-penduduk di kawasan lah. dan uh, kami juga uh, adanya WhatsApp group di, komuniti komuniti tertentu contohnya Tampung Tia Indra Mahkota dan harap uh, perkongsian mesej ke dalam group itu dapat sampaikan kepada penduduk tapi, tapi kami nampak juga banyak yang tercicir bankan saya kongsikan mm. satu contoh banyak sumbangan itu dari STR yang kami mm. semua tahu kan tapi ada banyak yang tak tahu itulah saya sebenarnya agak terkesan dengan uh, dengan ni itulah tapi kami akan cuba yang sebaya untuk untuk um, guna Facebook Ads dan advertisement TikTok dan sebagainya lah untuk cuba mencapai sasaran yang yang tepat dan betul lah Yes, Seterusnya soalan ke-6 Apakah peranan pegawai department PR ni mestilah mampu dalam merangkut ucapan, kenyataan rasmi dan laporan kepada pihak-pihak penting. Apa maksudnya peranan pegawai PR? Uh, um, public relations. Public relations. department dia punya peranan dia dalam surat penyorot. Okey. Ee okay. uh, kalau contohnya ada isu ataupun ucapan kenyataan rasmi mm. yang akan dikeluarkan oleh kami, memang kami sedia ada ada satu uh, bergerut dengan pihak media lah Contohnya ada sebarang kenyataan media yang isu-isu sensitif yang perlukan komen saya Saya akan terus hantar ke dalam grup uh, whatsapp tu lah Dan hmm. kami namakan sebagai media keadilan Imran kota lah hmm. So uh, kebiasaannya pihak media akan cash dia lah apa yang kami kongsikan hmm. dalam grup tu Itu yang kami buat lah Cuma dari segi ucapan uh, Ucapan tu, kebiasaan tu uh, kami akan lihat Uh, apa isu utama ataupun sensitif yang uh, perlu di attack ataupun perlu kita fokus pada hari tersebut ataupun minggu tersebut dan kami akan lebih menjurus kepada isu itulah lah yang itu saja yang itu Bagaimanakah yang berhormat menggunakan media sosial ataupun saluran digital untuk menyampaikan maklumat kepada masyarakat? Hmm. Ya, ya, saya rasa sama dengan yang um, saya rasa. Um, uh. so, mostly uh, guna Facebook. Facebook page dengan Tiktok semua tu lah yeah. Saya tengah beralih ke Tiktok sebab Isu dengan Tiktok ni dia kena kan Dia kena ada seorang yang pandai record yes. dengan ending ah, Saya yes. tak ada bakar tu So PA yang kena buat semua tu tu lah Dia ada memperluankan untuk saya lah mm. So we are trying our best lah to To adapt uh, Yup okay. Yang soalan yang okay. ke Apakah alat komunikasi yang diperlukan untuk mesyuarat ataupun penjelasan dalaman seperti Google Meet atau WhatsApp. So, uh, memang kami biasa hanya WhatsApp, WhatsApp lah. WhatsApp. tapi <coughs> uh, contohnya Mesra pun kami saya tak guna Google Meet ni lah sebab saya memang bersemuka lah. Kurang lah mm -hmm. untuk ni. Tapi kalau untuk uh, contohnya orang lain memang lebih ke Google Meet lah sebab lokasi yang berbeza kan. Mm -hmm. Tapi di sini uh, saya memang cuba semuka lah. Oh, kebanyakannya hmm. direct lah. Direct, online. direct. Yeah, oh, nak bagi arahan untuk berjumpa itu melalui WhatsApp? WhatsApp, macam yeah, tu. betul betul oh, Kalau okay. ada arahan pun semua melalui WhatsApp lah hmm. Okay next uh, Bagaimanakah yang bawa menilai keberkesanan komunikasi antara kaki tangan dalam menjayakan sesuatu projek hmm. ataupun program komuniti? Saya so, rasa so, yang ni yang paling utama lah Sebab uh, kita work as a team hmm. kan hmm. Kalau kita tak ada uh, komunikasi dan kesan macam mana benda tu dah berjaya kan hmm. Cannot work out a lot, so, tu dia kena satu team, dan semua kena dengan baik, dan kena pastikan uh, message tu sampai kepada mm -hmm. setiap penggerak ataupun pun skor yang lain. Selain keselas, dalam situasi kecemasan atau bencana seperti banjir dan sebagainya, apakah protokol komunikasi yang digunakan oleh yang lewabis ni? Hmm, kalau saya dulu lah dia tak WhatsApp dengan call lah. Ah. Oh. Ah, uh, mm -hmm. uh, dia sebab memang masa tu dia kerap gabut kan. Mm hmm. So, uh, dan masa tu juga perlukan keputusan yang yang uh, yang segera kan Kalau kami uh, akan push nak call saja lah ya, untuk pastikan uh, benda tu dapat diselesaikan dengan segera. Ada hmm. Ada contoh lain hmm, Sorry yeah. Saya tanya. Contoh apa? dalam situasi kawasan banjir tu tak ada nak internet. Oh, macam mana kalau nak ada line internet ah. call, je? call, call, uh, call je. je tapi dulu contohnya uh, awal tahun 2023 kami pernah pergi ah. ke Johor masa tu sebab uh, kami guna walkie-talkie lah kali saya punya walkie-talkie tapi kita kena pastikan jarak tu dekat lah mm. tapi yang masa tu uh, sebenarnya ada yang guna walkie-talkie ada yang guna walkie-talkie di dalam apps tu ah, uh, bas. so kita uh, bus eh. ah, so, nice. saya tak pasti apa tu mm. tapi yang, tu yang cara kita komunikasi masa tu mm. so uh, akan kita nak on call sebanyak masa hmm. kan hmm. So that's what we do lah di Johor masa tu Tapi masa lagi. di uh, Johor tu 2023 awal tahun 2023 Tapi uh, contohnya uh, banjir teruk di Sungai Lembeng 3 uh, tahun lepas tu uh, kami masih boleh call lah Masa tu dia -hmm. Uh, yeah, okay lah uh, online ok Lepas tu tak ada telefon tu ok, lah. so, hmm. pun okay. Hmm. Yeah. So. so, next soalan number 12 <laughs> Adakah yang menghormati uh, YB sendiri bekerjasama dengan media luar seperti wartawan, TV atau akhbar atau radio? Uh, ya, yeah. memang uh, itulah tadi kata-kata kita ada satu grup uh, media keadilan yang oh, lah. bergurau-gurau. So, ada apa statement dan kalau contohnya mereka perlu uh, jawapan daripada saya tentang isu-isu tertentu, mereka akan tanya melalui grup WhatsApp itu juga lah. Yeah. So, that's how we communicate lah. So daripada media tu, media tu akan go ke TV aku lah, buat yeah, video lah yeah, yeah, yeah. Uh, So tapi uh, maksudnya uh, mereka kan bermula dari masa tu Mereka kan tanya uh, nak komen tentang isu-isu ni hmm. tak Contohnya permainan ke adilan Nak komen apa-apa hmm. so, tak So, sebelum kan, dia tu uh, di posti awal tu akan discuss dengan grup ni lah Tak, mereka kan tanya uh, hmm. Contohnya mereka nak buat uh, janji untuk hmm. interview Untuk buat recording So mereka kan tanya grup tu jugalah hmm. Tapi kebanyakan mereka direct lah Bila PA atau Cyber sendiri Next okay. okay. apakah rancangan Ataupun memorandum yang uh, YB sendiri Mungkin akan asalkan untuk komuniti semanggu Pada hmm. tahun ini grup semua okay. dia Saya baru rancang satu program uh, Kerja sampai belajar Ya, hmm. program kerja sampai belajar Di mana uh, kami akan minta uh, syarikat untuk menaja uh, se semua perbelanjaan cost you juran untuk belajar tersebut mm -hmm. Tapi dia uh, agak akan ambil masa yang lama sikit uh, Contohnya diploma in hotel management Dia akan ambil masa uh, 24, 24 Eh? 24 bulan ke 36 bulan mm -hmm. Tetapi uh, berbeza dengan yang biasa ni uh, Mereka perlu bekerja lah uh, Dari Isnin sampai Jumaat Lepas satu dan ahad tu Mereka kena uh, ke lah, fizikal hmm. ataupun online Maksudnya dia macam part-time pun ni study, study lah. lah Tapi dengan syaratnya dia kena kerja lah dengan syarikat ah. tu So, tapi kami masih dalam perbincangan dengan beberapa syarikat lain uh, yang, yang ada di Kuantan dan Pahang ni untuk memastikan uh, saya dapat capai 100 kota lah untuk menaja 100 kota Jangan dulu saya pernah beritahu ni, uh, bincang dengan MYC dengan Johan Isu sekarang saya nampak ialah mereka yang nak belajar akan belajar tapi mereka yang tak nak belajar, tak akan belajar mm -hmm. Itulah saya harap target grup-grup ni lah Yang dah kerja grab, yang nak jadi youtuber ni mm -hmm. Saya harap selepas mereka belajar ni ada satu diploma Yang mereka ada pilihan oh. yang lebih yeah. banyak yeah. lah pada masa datang Sebab saya, saya experience sendiri lah Di mana kawan-kawan saya yang sekarang ni menyesal kerana tak belajar mm -hmm. Tak juga belajar dan waktu mereka boleh kan Sekarang dah 30-40 lebih, baru nak menyesal, <laughs> tak belajar So saya rasa cara ni yang mereka tak perlu untuk uh, uh, membayar yuran e tu mm -hmm. dengan enterprise ataupun SME tu ataupun uh, MNC dapat menaja mereka Saya rasa yang boleh membantu mereka, terutamanya mereka yang tak nak belajar ataupun yang mereka hadapi masalah kewangan Yang ni yang saya harap dapat buatlah dalam 2 tahun sebelum PRU yang akan datang lah mm -hmm. yeah. Cuma kedua tu saya saya ada yang program yang kedua saya sebenarnya berminat untuk uh, start satu bazar lah yang uh, Bazar untuk mereka, untuk penduduk Kuantan uh, Mungkin bazar-bazar Di laman bandar ataupun tempat-tempat tempat yang sesuai lah untuk mengikatkan uh, apa tu uh, pendapatan bagi pengeluar-pengeluar yang tertentu lah. Cuma yang tu masih dalam rancangan uh, sebab dia mesti kos yang besar kan hmm. dan canopy semua tu. Ya. Hmm, yang tu rancangan, dua rancangan tu yang saya tak kongsikan. So untuk yang terakhir, apakah harapan yang Muhammad uh, terhadap pembangunan modal insan dan kebajikan komuniti penduduk sekarang. Hmm. Hmm. Saya sebenarnya harap memang tak ada yang susah, tak ada yang miskin di di sini lah mm. kan? Di, di Kuantan cuma uh, saya rasa dia perlukan bantuan daripada semua untuk ambil bahagian uh, Dalam membantu mereka yang susah untuk uh, dalam pembangunan bola insan yang seimbang Di kalangan uh, terutamanya anak-anak muda lah Kerana saya nampak uh, memang pejabat uh, cuba setaya upaya untuk membantu mereka yang terhadapi kesusahan uh, cuba isu dia ialah uh, saya cuma boleh membantu sekali hmm. uh, tetapi uh, hmm. untuk mereka uh, beralih daripada uh, kemiskinan ini mereka perlukan usaha ya, yang sangat banyak lah, yang usaha yang memanjang untuk membantu hmm. mereka itulah uh, harapan saya sebenarnya uh, saya harap akan ada lebih banyak uh, NGO atau individu yang sudi membantu menjayakan uh, membantu mereka keluar daripada uh, status kemiskinan ini sebab pejabat dulu saya pernah adakan satu uh, projek hidroponik pada awal tahun 2000 pertengahan tahun 2023 kami mengajarkan uh, projek uh, sistem hidroponik kepada 20 keluarga 15 ke 20 buah ke lah Dengan harapan untuk mereka boleh tanam sendiri okay, sayur yeah. So, mereka boleh guna lah, boleh makan sendiri ataupun yang boleh yang boleh, uh, kelebihan tu saya boleh beli, beli semula hmm. Tapi benda ni tak berjaya sebab mereka rasa mungkin uh, Malas ke masa ke ataupun mm. syur-syur lain lah tu yang saya nampak uh, sangat mencabar lah untuk membantu kan Boleh uh, masuk hmm. ke point tadi Ya dan kedua ialah isu contohnya pembunuh modelis Nanti saya nampak uh, sebenarnya isu anak modelis banyak yang terkesan dengan isu dada lah Contohnya wave semua tu lah Maknanya saya harap uh, memang SEBAS ni akan ada banyak yang membantu lah untuk tackle isu ni Contohnya AADK, Agensi Aktif Dada Kebangsaan di Kuantan ni Mereka pun hadapi perkara yang sama Mereka nampak isu Uh, anak muda yang terkesan ataupun terjadi dengan sadar ni semakin banyak Nabi Muhammad SAW Masyur, so, hmm. masyur tak tahu juga mm -hmm. uh, So, tapi itulah memang saya ada bincang dengan beberapa NGO untuk masuk ke sekolah hmm. Tapi bukan masuk uh, pada selepas SPM ataupun ketiga SPM Tapi masuk uh, so, uh yeah. form 1, form 2 mm -hmm. uh, Kena pastikan uh, yeah. mereka uh, tak, tidak terjebak lah terjabat dalam terjerabat isu dalam isu-isu seperti ini lah. Tapi cuma saya nampak uh, banyak ada individu ataupun NGO dia hanya sekali khusus kan? Dia mm. hanya masuk sekali khusus uh, bagi takliman, kan? Mm. Tak ada guidance yang yang cukup secukupnya lah untuk memastikan mereka tak terkesan dengan dengan gejala gejala yang tidak baik ni. Kan? Mm. Okay. Okay ada soalan tambahan Soalan tambahan Ya, yeah, satu lah satu Sebab dia, tadi YB menerangkan pasal komunikasi antara YB dan juga yeah. berkerja uh, So, saya nak tanya pandangan YB sendiri uh, Antara WhatsApp ataupun uh, perbincangan depan secara face to face ni yang lebih berkesan semestinya face to face lah Sebab kita dapat rasa ini uh, Perasaan, mm. feeling tak muka dia kan mm. Kita tahu lah uh, uh, Sebenarnya kalau melalui Zoom, melalui Google Meet tu Kita tak dapat rasa ini Yeah hmm. Kan? Okay. Mm. akan banyak miscommunication Salah faham hmm. Um, yeah, <laughs> <Yeah, laughs> okay. Ya yeah, betul hmm. Ya, saya nak tanya juga daripada soalan yang <laughs> Hmm. Sebelum tu telah hmm. ada sedikit sentra dia nak Oh, okey, okey. Okay, boleh, okay. boleh, boleh. <laughs> Tak ada gambar pun Oh, ada juga ada. Yes. <laughs> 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 yes. No, <laughs> Jadi susah tambah lagi kan? Ini collection. Collection. Boleh boleh ni asin asin. Tapi yang ni project untuk khusus khusus communication lah. ah, yes. mm. Okay okay. Thank you thank you. So kita ambil gambar. Boleh boleh. Kita tak doa lah sini sikit. <laughs>